Melaksanakan undian secara dalam talian dan undi pos kepada pelajar institusi pengajian tinggi IPT wajar dipertimbangkan. Inisiatif seumpamanya dapat membantu golongan itu menunaikan tanggungjawab tanpa perlu membabitkan kos tinggi. Kalau kita dapat fasilitatkan universiti itu supaya initial stage, supaya dibuat cara undi pos. Kalau boleh dibuat di askar, tantra, kena ubah undang-undang lah. Anak-anak universiti berkumpul di universiti, latihkan sikit profesor dan lecturers ni dan pemimpin-pemimpin pelajar ni untuk bantu mengawalkan pemilihan. Macam polis juga. Macam polis macam tu lah. Pegawai-pegawai dilatih untuk mengawal. Pengundian dibuat. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Penyerahan Peranti Siswa di Universiti Putra Malaysia, Serdang.